Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Suzilawati Syari dari Pusat Tingkatan 6 SMK Tinggi Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Terima kasih saya ucapkan kepada Sekretariat Kolekium Kajian Tindakan dan Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang kerana memberi peluang kepada saya untuk berkongsi kajian tindakan. Kali ini kajian tindakan saya berkaitan dengan penguasaan tata bahasa iaitu meningkatkan kemahiran tata bahasa bahasa Melayu melalui formula mustar atau rumus pintar dalam kalangan pelajar PAUTP. Okey. Kajian tindakan ini bertujuan untuk membantu pelajar yang lemah dan sederhana meningkatkan kemahiran tata bahasa bahasa Melayu. Untuk makluman, semester 2 iaitu tata bahasa mengandungi dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Kedua-dua bahagian ini agak seimbang maknanya iaitu 30 markah maknanya 30 markah bahagian A dan 30 markah bahagian B. Berdasarkan tinjauan awal melalui ujian pra, kelihatan pelajar belum menguasai konsep tata bahasa dengan baik. Di kumpulan sasaran untuk kajian ini, melibatkan 20 orang pelajar tingkat tak enam atas iaitu PA UTP yang akan menduduki peperiksaan STPM semester 2. Daripada 20 orang pelajar ini, 18 orang pelajar ialah pelajar perempuan dan 2 orang pelajar lagi ialah pelajar lelaki. 20 orang pelajar ini dipecahkan kepada tiga kumpulan pelajar berdasarkan pencapaian rendah, sederhana dan tinggi. Refleksi pengajaran dan pembelajaran lalu. Berdasarkan pengajaran dan pembelajaran lalu, saya dapati bahawa pelajar gagal memahami dan menguasai rumus tata bahasa. Akibatnya, pelajar fobia dengan tajuk yang asing bagi mereka. Akhirnya, mereka kurang aktif dalam PDPC. Kesannya, mereka tidak berminat ataupun kurang berminat untuk membuat ulang kaji. Okay, isu keperhatian uh, dan objektif kajian. Kajian tindakan ini melibatkan kombinasi dua kemahiran iaitu kemahiran mengingat dan kemahiran menghafal untuk memastikan penguasaan rumus mustar diaplikasikan sepenuhnya dalam PDPC tata bahasa. Rumus pintar bermaksud uh, merupakan akronim. Mustar merupakan akronim daripada dua perkataan iaitu rumus dan pintar. Dan mustar ini juga melibatkan aspek yang M aa, untuk mudah, U untuk S selesaikan, T tata bahasa, A aras, R rendah. Maknanya mustar ini melibatkan tata bahasa aras rendah iaitu lebih kepada aspek morfologi. Untuk kajian tindakan ini ada dua objektif. Objektif umum aa, untuk menilai keberkesanan pembelajaran tata bahasa bahasa Melayu melalui penggunaan formula mustar. Untuk objektif khusus, yang pertama, meningkatkan kemahiran tata bahasa melalui rumus, iaitu rumus uh, mustar. Yang kedua, untuk mendorong pelajar mempelajari teknik pembelajaran yang lebih mudah dan menyeronokkan. Dan objektif kajian yang ketiga, meningkatkan pencapaian keputusan mata pelajaran bahasa Melayu pada semester 2. Okay, jadual pelaksanaan untuk kajian tindakan ini um, ada empat uh, item langkah kumpulan sasaran tempo dan masalah lah uh, ada tiga langkah dalam pelaksanaan yang pertama pemerhatian pemerhatian dilakukan untuk melihat uh, kelemahan pelajar dalam proses uh, PDPC semester dua kemudian langkah yang seterusnya ialah diadakan ujian pra dan ujian pos untuk melihat Uh, pencapaian pelajar dan akhirnya temu bual uh, temu bual dilakukan untuk melihat keberkesanan uh, formula mustar. Kumpulan sasaran ialah 20 orang pelajar tingkat 6 PAUTP. Tempoh pelaksanaan kaedah ini pada peringkat awal sebenarnya ah uh, tempoh yang diambil ialah sebulan hingga sebulan setengah. Setelah dikenal pasti kelemahan selepas peperiksaan uh, ujian selaras. Selepas ujian selaras, beberapa kelemahan telah dikenalpasti pasti. Jadi tempoh yang sempat diaplikasikan formula mustahil ialah sebulan hingga sebulan setengah. Masalah yang dikenalpasti pasti, 70% pelajar gagal menjawab soalan aras mudah. Kerana sebelum ujian, pelajar beranggapan tata bahasa bukanlah sesuatu yang asing. Memandangkan mereka telah pun didedahkan kepada tata bahasa sejak Sekolah rendah lagi Kemudian Selepas PDPC Pelajar diperkenalkan dengan Beberapa tajuk tata bahasa Pada peringkat STPM Jadi selepas PDPC Pelajar kelihatan pasif kerana Tajuk pertama untuk tata bahasa Pada peringkat STPM Ialah MOFEM Morfem sebenarnya uh, ada dalam elemen tata bahasa tetapi istilah itu tidak diperkenalkan kepada pelajar pada peringkat rendah. Uh, contohnya di sekolah rendah ataupun di tingkat 1 hingga tingkat 5 tidak dipopularkan uh, istilah morfem. Apabila mereka... Uh, melanjutkan pelajaran ke tingkat 6 Tajuk pertama tata bahasa ialah morfem. Dan istilah ini sangat asing bagi mereka Menyebabkan mereka pasif Terhadap uh, ataupun kurang respon terhadap uh, Pembelajaran Kita okay, dapat 5 langkah pelaksanaan Untuk kajian uh, tindakan ini Langkah yang pertama Iaitu pengetahuan dan pemahaman untuk langkah pengetahuan dan pemahaman ini, aktiviti dijalankan dengan menunjukkan rumus tata bahasa berdasarkan topik yang diajar pada hari tersebut. Sebagai contoh, saya mengajar tentang topik uh, kata nafi. Maka, rumus kata nafi akan diperkenalkan. Kemudian langkah kedua iaitu menghafal dan mengingat. Pelajar akan dibekalkan dengan borang kosong. Ia mengandungi raja tentang sesuatu rumus yang telah diajar sebelum ini. Kemudian pelajar dikendaki mengisi ruangan kosong tersebut. Contohnya, aa, sebelum ini pelajar diajar tentang kata nafi, aa, rumus kata nafi yang lengkap. Kemudian langkah kedua tadi aa, rumus kata nafi itu dikosongkan supaya pelajar boleh melengkapkan sendiri rumus tersebut. Tujuannya untuk pelajar menghafal. Rumus tersebut. Langkah ketiga pengaplikasian berbantu. Setelah melepasi dua langkah tadi, pelajar akan dibekalkan dengan beberapa soalan yang berkaitan dengan rumus yang telah dipelajari. Maknanya pelajar sebagai contoh pelajar akan dibekalkan soalan hanya berkaitan dengan kata nafi. Pelajar perlu menjawab soalan tersebut dengan menggunakan rumus yang telah dibuat pada langkah dua. Maksudnya pelajar pada waktu ini pelajar masih boleh um, Menjawab soalan dengan bantuan rumus tersebut Maknanya pelajar boleh merujuk rumus sambil menjawab soalan Kemudian langkah keempat ialah pengaplikasian Pelajar akan diberikan soalan yang baru Tetapi masih berkaitan dengan kaedah yang diajar tadi Tapi, Tetapi kali ini pelajar tidak lagi boleh merujuk rumus Maknanya di sini uh, melibatkan kemahiran mengingat Okey dan langkah yang terakhir ialah langkah pemurnian langkah pembunian maksudnya ialah sesi menyemak jawapan bersama-sama guru. Sebagai contoh, uh, rumus mustar atau formula mustar, contohnya kata nafi. Kata nafi berdasarkan buku rujukan, buku tatabahasa a uh, ada beberapa buku tata bahasa pada peringkat STPM untuk makluman tiada buku teks pada peringkat STPM maka beberapa buku diangkat sebagai buku rujukan utama sebagai contoh uh, tata bahasa dewan, tata bahasa asas, tata bahasa efektif uh, berdasarkan buku-buku rujukan biasanya nota ataupun uh, penerangan dalam bentuk ayat yang panjang uh, yang ada perenggan Bentuk-bentuk nota seperti ini tidak menarik perhatian pelajar untuk uh, dibaca. Maka, formula mustahil diperkenalkan dalam bentuk rumus seperti ini. Untuk makluman, kata nafi ada dua iaitu tidak dan bukan. Penggunaan tidak dan bukan ada perbezaan. Perbezaan itu dibuat dalam bentuk rumus. Sebagai contoh, tidak mesti hadir di hadapan kata kerja ataupun frasa kerja. Jadi, rumus bentuk rumusnya ialah tidak plus kata kerja atau frasa kerja. Sebagai contoh uh, ayat contoh dia dia tidak tidur. Pelajar tahu tidur itu ialah kata kerja maka kata nafi yang tepat digunakan ialah tidak. Bila apabila pelajar faham penggunaan penggunaan formula mustah seperti ini maka pelajar akan mengelakkan untuk membina ayat dia bukan tidur. Pelajar tidak akan sekali-kali membina ayat dia bukan tidur. Begitu juga dengan kata nafi bukan bukan hadir di hadapan kata nama atau frasa nama dalam bentuk rumus bukan plus kata nama atau frasa nama contoh itu bukan meja saya pelajar tahu meja saya itu ialah frasa nama jadi kata nafi yang tepat yang digunakan ialah bukan, pelajar tidak akan membina ayat, itu tidak meja saya tidak akan membina ayat seperti itu ha. Contoh yang kedua ialah penggunaan kata pemerik dalam bentuk rumus Pada peringkat STPM kata pemerik ada tiga ialah adalah merupakan penggunaannya juga berbeza kecuali kata pemerik ialah dan merupakan boleh bertukar ganti kerana hadirnya sebelum frasa nama Nah sebagai contoh program itu adalah merupakan langkah yang diambil oleh kerajaan. Pelajar akan uh, tahu ayat ini mengandungi kesalahan penggunaan kata nafi kerana kata nafi tidak boleh hadis lebih daripada satu. Uh, contohnya adalah merupakan tu kedua-duanya ialah kata nafi. Ataupun contoh ayat lain mereka adalah adik beradik susuan. Pelajar akan mengelakkan uh, ayat seperti ini kerana adalah tidak boleh hadir di hadapan frasa nama adik-beradik susuan. Ayat yang betul ialah mereka ialah adik-beradik susuan atau mereka merupakan adik-beradik susuan. Okey, berdasarkan ujian pra dan ujian pasca, setelah dilaksanakan uh, formula musta dalam PDPC tata bahasa, kita boleh uh, melihat pencapaian melalui ujian pasca lah. Berdasarkan uh, raja ini ada dua iaitu biru dan oranye. Biru ialah ujian pra, uh, oranye ialah ujian pasca. Untuk makluman, uh, untuk ujian ini hanya lima soalan sahaja yang dikemukakan sebagai penanda aras. Untuk peringkat awal, jadi berdasarkan raja ini kita nampak bahawa uh, Warna oranye mengatasi warna biru setelah pelajar mengaplikasikan formula mustahil semasa menjawab soalan. Okey selepas soalan pasca-pasca tadi uh, analisis soal selidik diberikan kepada pelajar untuk melihat keberkesanan formula mustahil sebagai kaedah pembelajaran. Okey ada lima soalan. Daripada daripada graf itu kita akan dapati 100 pelajar 100% pelajar bersetuju bahawa formula mustar ini seronok. Seronok belajar menggunakan formula mustar. Kemudian 100% pelajar juga bersetuju bahawa formula mustar ini senang dihafal. Mereka mudah menghafal untuk menjawab soalan. Kemudian 90% pelajar bersetuju bahawa formula mustar mudah diaplikasi Semasa menjawab soalan Ada 10% pelajar yang tidak bersetuju Hal ini melibatkan pelajar yang dalam kelompok pelajar lemah Ataupun amat lemah Tempoh pengaplikasian formula mustar iaitu sebulan hingga sebulan setengah kemungkinan tidak memadai untuk pelajar yang lemah. Pelajar yang lemah perlu melibatkan uh, proses pengayaan yang berulang-ulang kali. Okay, yang seterusnya 95% pelajar Uh, bersetuju untuk meningkatkan uh, bersetuju bahawa formula musta dapat meningkatkan ilmu tata bahasa manakala 98% pelajar bersetuju bahawa formula musta dapat meningkatkan markah mereka okay. cadangan kajian seterusnya yang pertama, maklum balas agak positif iaitu pelajar lebih berminat untuk mempelajari tata bahasa. Yang kedua, bagi pelajar lemah, kaedah pengayaan boleh dilakukan dengan meminta mereka menjawab kuis atau kaedah congak sebelum PDPC bermula. Dan yang ketiga, rumus musta akan terus digunakan dalam PDPC sepanjang semester 2 dengan ditambah baik dan disebar luas kepada sekolah-sekolah yang berdekatan. Dan yang keempat, kajian lanjut tentang penguasaan tata bahasa perlu diperincikan dengan rumus yang lebih mudah untuk makluman. Formula mustar ini berfokus kepada aspek morfologi Uh, aspek sintaksis perlu dilihat dengan lebih mendalam memandangkan sintaksis agak complicated okey sekian terima kasih